Bu. Aku minat kering besar tu bagi bagi awak. Kira main banyak nak ambil. Banyak lah. Kan, ikan ni dia dah besar bau dia ni pering tapi dia tak makan. Oh, awak kata pering. Oh. Chana Pulchra, 6 inci. Alright. Dia tak nampak lagi warna dia. Nanti dia tengah stres, warna tak nampak.